Hai, Assalamualaikum. Ini adalah video tutorial tentang E-Solat Interaktif Al-Falah. E-Solat panel ini mempunyai solat fardu, solat sunat, azan dan juga iqamah, mempunyai 40 surah pilihan beserta doa. Jom kita tengok fungsi yang ada pada E-Solat panel ini. Sebelum itu, dia mempunyai button on off di sini. Selamat datang ke E-Solat Interaktif Al-Falah. Jom kita tengok tutorial untuk solat fardu hanya dengan satu sentuhan. Salat subuh. Usalli fardhu subhi raka'atain adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Mari kita mendengar azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan beserta juga doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i. Dengan audio yang sangat jelas, memudahkan solat kita, membuat solat kita lebih tertib dan juga bacaan kita lebih sempurna. E-Solat Interaktif Al-Falah ini sesuai untuk digunakan kanak-kanak dan juga dewasa. Setiap pembelian E-Solat Al-Falah ini mempunyai earphone, sejadah, panduan secara manual dan juga warranty card selama setahun. Bukan itu sahaja, anda juga akan mendapat hadiah istimewa daripada Al-Falah, iaitu buku panduan solat dan juga checklist solat. Pembelian E-Solat Interaktif Al-Falah ini anda boleh dapatkan di Shopee, Lazada dan juga khidmat pelanggan Al-Falah. Assalamualaikum.